Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melalui video pada kali ini, sudi saya berkongsi kepada anda semua tentang dua teknik Photoshop yang biasa saya gunakan di dalam proses. Teknik yang pertama ada teknik transform, yang mana teknik ini saya gunakan bagi membaiki komposisi gambar. Manakala teknik yang kedua dipanggil masking, yang mana teknik ini digunakan bagi mengawal kawasan dedahan editing. Semoga video yang saya berkongsi kepada anda dapat memberi manfaat kepada kemahiran kita bersama.